tiga. Okey, cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kak Jamilah binti Talib. Umur 60+. Saya pertama kali ditemukan dengan KUIS untuk buat rawatan saraf. Kerana saya ni ada masalah mengantuk yang melampau dan tersangat letih. Tetapi selepas rawatan yang pertama, rupanya badan saya ni bukan je setakat penyakit yang saya sangkakan. Rupanya saya ada masalah resdung, masalah pernafasan, lutut. Selepas tu saya disyorkan untuk mengambil produk DR4. Hari ini adalah hari ketiga saya memakan DR4. Alhamdulillah, amat ketara. Saya rasa saya dah tak mengantuk lagi. Dan mata saya yang gatalkan resdung tu selalunya dia akan gatal sebelah malam 3 kali sehari, tetapi sekarang telah berkurang kepada 1 kali sehari. Jadi saya amat menganjurkan kepada puan-puan yang punya masalah seperti saya, cubalah gunalah, memang kena gunalah produk DR4 ni, dan gunakan dalam kuantiti dan dos yang betul. Untuk permulaan 3 bulan yang pertama ni, kita mesti guna dalam kuantiti yang banyak. Jangan kedekut-kedekut duit. Dan lepas tu, selepas 3 bulan tu, atas nasihat mereka, saya rasa baru